Yang masalahnya pasal sebenarnya pemaju dah ada beritahu pada tanya pada saya dan juga pada YB Adam untuk nak bawakan ke rumah Prima di sini. Jadi kedua-dua kami bantah dan sebenarnya saya pun dah bantah beritahu kepada pengurusi Prima kan, Jamaluddin Jajis, Tan Sri, Datuk Tan Sri, Jamaluddin Jajis kata kita jauh baru tak mau rumah Prima. Kita nakkan rumah yang memang dah dijanji dulu. Dan dia pun dia kata okeylah. Dan semalam dalam mesyuarat perhubungan, Menteri Besar pun kata di Johor Bahru tak boleh buat rumah Prima. Kita nak buat rumah yang apa? Untuk milik. Dan saya rasa ini apa yang KPRJ buat ni memang tak bertanggungjawab lah. Jadi kami harap bahawa KPRJ semak semula ya perkara ni, tunaikan janji yang dia buat dulu, kerana selama ni memang kita dah bagi kerjasama. Daripada start dia daripada mula kami bagi kerjasama kepada pemaju. Dari segi apa nak suruh penempatan apa patutnya penempatan STP lah kan. Dia kata nak suruh pindahkan kerana buat STP tapi bukan dia buat STP. Kerana dia buat petrol station. Tapak stesen minyak. Lepas tu nak tu pindah kita bantu pemindahan. Kita buat macam-macam membantu dia. Tetapi bila soal pembinaan tapak di sini yang asal patut RM50,000 dia dah tukar pula nak buka tempat lain. Jadi kita tak setuju dengan cadangan itu. Kekal mesti kekal di sini. Tapak RM50,000 rumah unit dan RM50,000 unit. Supaya ini janji yang pada orang kampung. Dan dah 13 tahun. Perkara ini berlarutan. Jadi kalau KPRJ sekarang ni dalam pentadbiran Menteri Besar yang baru, kami tahu bahawa Menteri Besar pun dari segi kerajaan negeri tak berminat pada rumah Prima di sini dan kita nak buat minta supaya dibuat buat apa yang dijanjikan iaitu rumah 50. Ya. Tak, Prima lagi tinggi. Hanya dia kadar sampai 200,000 dan walaupun dia kata dia jual pada 200,000 iaitu 30% discount daripada harga pasaran. Tetapi itu hanya umpan. Ya, yang sebenarnya janji asal ialah ni rumah ni RM50,000. Jadi buatkan rumah RM50,000. Kalau tempat lain ada tanah lain dia nak buat rumah Prima, itu dia gundinglah sendiri dengan kerajaan. Kan? Ini janji kan. Jadi sebab tu kita daripada awal saya dah depan Perdana Menteri, saya cakap pada Tan Sri Jamaluddin Jajis kata jangan buat rumah Prima kat Johor Bahru. Ini pasal dengar saya baca Prima nak buat RM50,000 di Johor, tapak sini. Dia kata tak boleh. Pasal tak, memang saya dah cakap begitu tak boleh. Jadi semalam pun mesyuarat perhubungan, MB pun kata tak ada rumah, takkan nak buat rumah Prima di Johor Bahru. Jadi itu yang kita nak tuntut supaya yang Prima ni buat tempat lain lah kata, kan? Yang orang kampung sini dah memang dah setuju nak beli rumah RM50,000. Jadi janji RM50,000 buat kat sini lah, janganlah pindah-pindah tapak kan? Itu je yang ya. Terima kasih Tansri. Itu cadangan dia kat Johor, kat sini. Sini je. Jadi dia menggunakan nama Perdana Menteri. Dia kata ini Perdana Menteri dah janji. Ini tak betul. Pasal Perdana Menteri tahu kita tak nak. Hanya pengurusi Prima ni kita minta dia biarlah dia itu. Dia lebih peka kan dengan apa anak syarikat di tengah buat. Itu pertama. Yang KPRJ sebagai pemilik tanah pun mesti bertanggungjawab. Pasal dia yang diambil tanah orang. Orang dah duduk kat tanah itu walaupun tanah kerajaan tapi dah memang ada penduduk di situ, dah ada kampung kat situ. Jadi daripada tahun 2000 kan sampai sekarang. Ya. Yang mewah-mewah semua dah siap. Yang rumah yang tu 200 lebih. Rumah teras kan. Dah siap, dah habis jual semua dah. Kedai pun dah siap. Jadi yang mewah dia siap dulu. Yang 25,000 memang dah siap tapi masih tak cukup lagi kan. Jadi KPRJ lah yang patutnya bertanggungjawab tu. Dan kalau boleh awak tanya KPRJ lah apa dia punya pandangan kan. Apa jawapan dia. Ada lagi nak tanya? 2, 3. Mana?